kerajaan menegaskan hasil siasatan terhadap audio mirip suara Muhyiddin Yassin yang didakwa menawarkan jawatan politik dan kedudukan dalam syarikat berkaitan kerajaan sebagai pertukaran sokongan politik diklasifikasikan sebagai tiada elemen kesalahan. Dalam jawapan bertulis kepada Tony Chin, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Wan Junaidi, Tuanku Jaafar berkata, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia telah lengkap menjalankan siasatan terhadap bekas Perdana Menteri berkenaan. Pada Mei 2020, selepas langkah Sheraton berjaya menumbangkan Kerajaan Pakatan Harapan, satu akaun Facebook yang dikaitkan dengan Dr. Mahathir Mohamad mendedahkan satu rakaman audio yang didakwa dirakam pada mesyuarat Majlis Tertinggi Bersatu pada 23 Februari 2020. Dalam rakaman itu, seorang lelaki yang suaranya mirip dengan Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin didengar mengatakan bahawa Ahli Parlimen UMNO akan bergabung dengan Bersatu jika mereka ditawarkan jawatan menteri atau jawatan dalam GLC.